Kali lepas bergigi, ni perlu letak di antara gigi dengan bracket untuk keluarkan sepihan makanan lah. Semua makanan. So, ini kena gentle juga. Atas bawah semua yang ada rangkan antara bracket dengan gigi kan pun kena masuk lah untuk bersihkan lah. Okay. Dan ni boleh cuci-cuci lah. Lepas cuci gigi, simpan lah to reuse lah. So, ini perlu guna setiap hari. Dan satu lagi, kita akan bagi wax juga. Wax lah. Ni wax, ni bee wax actually. So ini untuk apa? Macam mana-mana yang ada tajam kan? Like boleh guna ni tutup kat tempat tajam tu. Dan ni jika tertelan pun tak apa lah. Sebab ni bee wax edible punya. Jika tak ada tajam, tak payah guna. Tajam macam mana? Tajam macam mana? Tajam macam besi dia tercucuk pipi atau kat dalam lah. Sebab sekarang ada besi tau. So takut jika, besi dia terbuka ke? Bukan, takut besi tu tercucuk pipi. Faham. So jika mana yang ada tajam, yang ambil sikit, tutup. Yang mana tak ada. Plaster. Yes, macam untuk tutup. Plaster. Supaya dia tak macam geser terhadap gusi semua lah. Jika tak ada tajam, tak payah guna. Yang dua perkara paling penting lepas ni, makanan lembut lah kan. Sebab baru pasang, tak rasa sekarang ni. Esok baru rasa. Esok baru rasa pressure. So, lepas ni kan, kena makanan lembut lah. Dan dikit makanan yang keras, makan ikan bilis, susu, kacang, semua tu lah. Semua-semua itu lepas ni. Lepas ni gigi cantik, badan pun cantik. Sedang rekod. Jadi, dah di screen.